blame, long, pali, blank, faragon, vitru, bless, barak, asirvadi, blind, bilind, kuruttu, block, mana, tadu, block, bina ukutle, togudi, blonde, Chokarao, Punira. Blood. Damon. Ratta. Blow. Asifa. Utu. Blue. Azraku. Nila. Board. Majlisun. Sabaikuru. Boat. Karibun. Padagu. Body. Eljismu. Udal. Boil. Helianon. Koti. Boiler. Sohanumia. Kodikalan. Boiling. Helianon. Kodikum. Bomb. Kunbra. Kundu. Bone. Azamon. Elumbu. Bonus. Ailawa. Ukatogai. Book. Kitabon. Puttagam. Boom. Tawimu boom. Midavayetram. Boom. Jaljalatu. Perumurakam. Boo. Hidaon. Kalani. Boo. Fatahaton. Tuvaka. Border. Elhududu. Ellai. Bored. Dajron. Surbu. Boring. Malalun. Salittu. Born. Mauludun. Pirappu. Borrow. Iqtiradun. Kadan vanga. Boss. Reisun. Mudalali. Both. Ala haddin swa. Irandum. Bother. Yuzaiju. Tontaravu. Bottle. Zujjajaton. Partil. Bottom. Al-asfalu. Kiri. Bounce. Wathaba. Tullal. Bounce. Irtidadu. Tullu. Bound. Rabtr. Vinippu. Bold. Aa. Kinnam. Boy. Sibi. Siruvan. Brain. Damagun. Mulai. Branch. Farao Shajara. Kilai. Brave. Shujaun. Tunichalana. Bread. Khubzon. Roti. Break. Istiraha. Idaivili. Breakfast. Wajambat iftar. Kalei unavu. Breast. Untha thadi. Marpakam. Breath. Tanaffasa. Shuvasittal. Breathe. Tanaffasa. Shuvasittal. Brick. Kalibu tubi. Single. Bridge. Jisrun. Palam. Brief. Nabdaton. Surukkamana. Briefly. Mujizun. Surukkamaga. Bright. Mushrikun. Pirakasamana. Brilliant. Mutaallikun. Puttisalittanamana. Bring it. Ahdarha. Konduva. Broad. Wasi'un. Paranta. Brother. Shaqiqun. Sagodaran. Brown. Asmuru. Paluppu niram. Brush. Farasha. Thurikai. Buck. Dhakar al-ghazla. Anman. Bucket.
Dolfo. Vali. Buckle. Mushbilkun. Cookie. Buddy. Rafiqun. Nanba. Budget. Mizaniya. Varavu selavu thittam. Bug. Buck. Pillai. Build. Khalaqa. Uruvaka. Builder. Bani. Kattadam. Building. Binaun. Kattidam. Bump. Tawarrama. Weekam. Bunch. Baqa. Kottu. Burn. Harqar. Erika. Burst. Infijarun. Vedippu. Bury. Dafana. Adakkam panna. Bus. Hafila. Perundu. Business. Mutajaraton. Vanikam. Busy. Mashgulun. Neraminmai. But. Lakun. Analum. Butcher. Jazarun. Kasappu. Butter. Zabadaton. Vinni. Button. Zara. Puttan. Buy. Yushtara. Vanga. Buyer. Mushtaru. Vangu power. Buy. Bo. Moolam. Buy. Wada'an. Varugirin. Cabinet. Majlisuluz. Mandiri sabai. Cabinet. Khizanata. Taniyarai. Cable. Capel. Cable. Calculate. Hisabun. Kanakkida. Calculation. Amaliyatun. Kanakkidu. Calculator. Alatun has. Kanippan. Calendar. Attaquimu. Naatkaatti. Called. Mukalamatu. Arippu. Calm. Hadu'un. Amaydiyaga. Camera. Alatin taswir. Camera. Camp. Muaskar. Mugam. Campaign. Hamlatun. Piracharam. Can. Yastati'u. Mudiyum. Cancel. Ilga'un. Rattu. Cancer. Saratan. Puttunui. Candidate. Murashahun. Wait parlor. Candle. Shumatu. Melukuvarti.